So what's up guys, back again with me, the realest guy in the room. How you guys doing? So hari ni kita akan sambung balik untuk main Cat Mario stage ke-4. Sebab sebelum ni lama dah aku berhenti. Sebab ada masalah ke apa, tak tahu. Mungkin masalah, tak tahu. Tahu masalah tu. Tapi ialah masalah. So hari ni kita akan sambung Cat Mario stage 4. So ladies and gentlemen, Cat Mario stage 4. Sebelum tu aku nak ayak. Dah lah apa-apa kecik dengan ni. Aku kecik dengan ni sebab bukan gabung. Ngambak masuk. Sebab habis aku pandai nak balik. Aku kalau rekod girl ni tak boleh ada ke rumah. Sebab menggang ni herok. Aku nak rekod cepat-cepat. So biar deh aku habis rekod ni habis aku balik. Habis aku balik selepas aku habis rekod lagu tu. Okay. Settle semua. Okay. Yeah. Ladies and gentlemen, Cat Mario stage 4. Let's. Tak let lagi, ni baru let. Let's hit it. Hello. Oh, Allah. Kat mana ni? Yeah. It's okay. Never mind. Oh, so kita kena lagi laju. Bam. Okay, cun. So, what's next? Okay. Lompat lu. Oh, bereh. Dah api, baru tu big. Kita lompat baru tu big. Okay. Ini gede. On we go find dia bodoh. Okay. Go find dia. Yah. Aku lama dah tak main. So, kita lama. Apa ni orang panggil? Kok mula? Siapa ni? Ngampak masuk ni. Okay, cun. Oh, so gitu. Gila aku pusing. Betul. Okay, tak pulang lagi. Tak pau. Okay, mana. Allah. Dari sini. No. Oh, tak pernah kemarin. Okay, jom ni. So, ni aku tak tahu ni gap ni. Wih, panjang! Ya, panjang mana? Panjang mana? Gila! Oh, ya. Aku ingat tu yang panjang, lebih panjang lagi. Okey, dia. Kita lagi bawah dulu. Tengok lagi mana. Kita sapa tu. Okey, kita sapa. With you, Cat Mario. Stamula siap beres, stamula. Gitu. Oh, tak ada cikgu lagi. Dari babi. Okay, amin. Satu, opa. Tadi tado. Ni ada pula. So kita lompat awal lah. Oh ni aku bengok lagi kan ni. Are you lagi tu lah. Oh ni aku bengok lagi nak buat apa mana ni. Think, man. You have your talk for Muzu, make him. Nanti aku nak pergi jumpa diri siapa buat game ni. Aku nak katuk apa mampu. Mampu tu. Nak katuk. Bawa kelewe apa? Okay. Bapak apa? Bapak awak dah tadi. Kau laluk lah. Oh, lompat atas ni. Oh, ya bijak nate. Okey, kita bijak baru untuk nampak dia punya itu. Tu, kita nak tambah lah.
Terang. What? Aku lalu lagu mana? Malah tak sini lo. Ngomong jengkong, tak ada bayar lagi ko. Aku macam cantik tak ada bayar gini. Lo ni bukan okey yang boleh buat sakit hati tau tak? Game boleh buat sakit hati juga. Nak aku set demo lah nak ayak bui. Tapi orang paling hati kan? Okey lah. Sebab you punya sakit hati tu meninggalkan impact yang besar dalam hidup kita. Dengan enak awak. Wah! Mana aku pergi sana, monyet. Aduh. Oh. Of course. Ini pun. Aduh. Oh gitu. Oh, tak apa. Checkpoint. Ah. Checkpoint ada. Tak apa checkpoint. Sini. Woi, aduh. Betul. Okey. Okay, relax, man. Okay, go. Wow. Ada benda macam, wow. Kejut aku. Apa langit ketujuh. What? Okay, man. Relax, man. Ada orang ngajak kau? Tak ada orang ngajak topik lagi. Okay, di situ. Topik dulu topik. So. Okay. Tidur. Wih, dah boleh pukul kau? Eh. Okay. Okay, relax, man. Just nice. Just, whoa. What is this? What? Oh, damn. Yang hilang boleh. Tolong. Yes. Okay, go. Nice, man. Good, man. Oh, what? Yeah, relax. So guys, aku nak oyalah sikit tadi. Benar yang aku berhenti bentar recording sebabnya habis aku balik. Tak ada juga sikit lagi. Benar sikit. Benar lagi nak habis. Yo balik. Oh Allah tu. Habis tak apalah. Nama aku mana nak balik. Umar dia juga ni. Okay, mau kita sore. Gila nak ada sore. Saya bilik baru. So aku nak tunggu dia tidur dululah. Tunggu dia tidur. Gapo aku tu ubik lagi ni naik. Gapo Adila ni pukulnya 4.24. Tengok ni. 4.24. Oh yelo. Kau pak recording. Gapo mi gak seneng. Kau warna tiga ni. So. Let's continue our journey. 10% je lagi. Okay, jom. Lagi and then ni apa tak boleh nepek tak
tolim ke satu lah. Kita redo hari ini. Oke, kita di sini. Kita tanduk dulu. Ha, came. Di situ, kita tanduk sini dulu. Oke, tak ada. So, kita boleh lompat sana. Nak lompat lepas dia ko, nak lompat. Kita terat dia dulu lah. Tak boleh, kita terat orang lain pula dia. Kau kena. Lucu aku menateh. Alhamdulillah menang juga. Ni tengok stage kelima ni. Stage kelima ni. Ni. So stage lagi. Dua stage lagi lah. Masukkan stage ni ni. Dua stage lagi. So that's it guys, thanks for watching, don't forget to like, comment, share my video, and subscribe my YouTube channel. I'm Amal Lukman, and I'll see you guys on the next video, and last but not least, have a nice day. Assalamualaikum.